Kementerian Tenaga dan Sumber Asli KETSA terus komited menggalas tanggungjawab menjaga dan memulihara biodiversiti. Jelas menterinya Datuk Seri Dr. Samsul Anwar Nasarah, ia bagi memastikan khazanah bumi dipulihara, diguna secara mampan, hasilnya dikongsi secara adil dan saksama demi kesejahteraan negara. Beliau juga menggesa sumbangan sektor swasta kepada pemuliharaan biodiversiti yang harus dipertingkat sama ada dalam bentuk kewangan atau mengarusperdanakannya dalam sektor masing-masing. Ia selaras sasaran kedua dalam Dasar Kepelbagaian Biologi Kebangsaan 2016-2025. Tambah beliau lagi, semua pihak perlu berganding bahu dan terus berusaha melindungi dan memulihara biodiversiti yang merupakan khazanah negara, sekaligus menjadi pemangkin kepada usaha-usaha konservasi biodiversiti melalui penglibatan kolektif badan korporat lain. Beliau menyampaikan ucapan Biodiversity Talk Tag sempena Hari Biodiversity Antarabangsa Anjuran Kerjasama Petronas dan KETSA menerusi Facebook rasmi Kementerian. Hari Biodiversity Antarabangsa 2021 yang bertemakan Kita Adalah Sebahagian Daripada Penyelesaian bertepatan dengan situasi dihadapi dunia ketika ini.